Assalamualaikum. Kami dari kumpulan satu akan membentangkan tajuk aspirasi pendidikan dalam kalangan masyarakat pelbagai latar belakang di Malaysia. Ahli kumpulan kami terdiri daripada saya, Muhammad Alif Iqbal bin Zalizat, Nur Alia Afika, Nur Aini Maria Sofia, Nur Ayuni, Nur Fazlin, Nur Atika Alim, Nur Alia Shakira dan Nur Atira binti Jailani. Assalamualaikum, saya Nur Fatlin Adrana binti Muhammad Zanudi akan membentangkan bahagian pengenalan untuk tajuk ini Pendidikan merupakan asas utama dalam membentuk pembangunan insan dan kemajuan negara Di Malaysia, sistem pendidikan bukan sahaja bertujuan meningkatkan taraf hidup rakyat Malah berperanan sebagai medium perpaduan dalam masyarakat yang berbilang kaum, agama dan budaya Kepelbagaian latar belakang ini menjadikan aspirasi pendidikan dalam kalangan masyarakat Malaysia sangat berbeza-beza. Setiap komuniti seperti Melayu, Cina, India serta kaum pribumi di Sabah dan Sarawak mempunyai matlamat dan harapan yang tersendiri terhadap pendidikan. Aspirasi ini dipengaruhi oleh pelbagai faktor termasuk budaya, nilai keluarga, tahap pendidikan dan kedudukan ekonomi ibu bapa. Oleh itu, kajian ini di, dijalankan untuk mengenal pasti bentuk aspirasi pendidikan dalam kalangan pelajar pelbagai kaum serta mencadangkan penambahbaikan terhadap sistem pendidikan agar lebih inklusif dan menyeluruh. Hari ini saya ingin menerangkan secara ringkas tentang teori modal sosial dan budaya oleh Pierre Bourdieu dan bagaimana teori ini menjelaskan ketidakseragaman dalam pendidikan khususnya dalam konteks Masyarakat di Malaysia, Pierre Bourdieu merupakan seorang ahli sosiologi dari Perancis yang terkenal dengan pandangannya bahawa uh, dalam pendidikan bukan berlaku secara kebetulan tetapi ianya berpunca daripada perbezaan modal yang dimiliki oleh pelajar. Modal di sini bukan sekadar wang ringgit tetapi merangkumi tiga jenis modal utama iaitu modal budaya yang mana merujuk kepada pengetahuan bahasa, nilai dan gaya kehidup yang diwarisi daripada keluarga dan persekitaran. Modal sosial pula ialah rangkaian hubungan sosial yang memberi sokongan kepada pelajar. Seterusnya ialah modal ekonomi pula berkait dengan sumber keuangan. Ketiga-tiga modal ini sangat mempengaruhi sejauh mana seseorang pelajar mampu menyuarkan diri dan berjaya dalam sistem pendidikan. Pandangan berdaya turut disokong oleh kajian terkini. Contohnya, Reyes dan Lee 2023, mendapati bahawa pelajar bandar lebih cemerlang kerana mereka mempunyai lebih akses kepada sumber pembelajaran ber berbanding pelajar luar bandar. Manakala Stoll and Mo 2024 pula menyatakan bahawa jurang pencapaian akademik antara golongan kaya dan miskin berkait rapat dengan perbezaan modal budaya dan sosial yang dimiliki oleh pelajar. Sebagai kesimpulannya, teori modal sosial dan budaya oleh Berday membuka mata kita tentang bagaimana sistem pendidikan secara tidak sedar telah mewujudkan ketidaksamarataan. Untuk memastikan keadilan pencapaian pendidikan dicapai kita perlu mengiktiraf perbezaan latar belakang pelajar dan mengambil langkah aktif untuk mengimbangkan semula peluang dengan cara ini setiap pelajar tidak kira dari mana asal mereka akan berpeluang untuk berjaya dalam pendidikan dan kehidupan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Saya akan menerangkan objektif persoalan dan metodologi kajian ini Objektif kajian ini ialah mengenal pasti aspirasi pendidikan dalam kalangan pelajar sekolah menengah di Malaysia Membincangkan peranan aspirasi pendidikan dalam membentuk masa depan pelajar sekolah menengah dalam masyarakat berbilang latar belakang di Malaysia Dan yang ketiga ialah mengemukakan cadangan bagi penambahbaikan sistem pendidikan agar lebih inklusif dalam menyokong pencapaian aspirasi pendidikan masyarakat yang terdiri daripada pelbagai latar belakang. Manakala persoalan kajian ini ialah apakah bentuk aspirasi pendidikan yang dimiliki oleh pelajar sekolah menengah di Indonesia? Yang kedua, bagaimanakah aspirasi pendidikan mempengaruhi pembentukan masa depan pelajar sekolah menengah dalam dalam masyarakat berbilang kaum? Dan ketiga, apakah penambahbaikan yang boleh dilakukan terhadap sistem pendidikan agar lebih inklusif dalam menyokong aspirasi pendidikan pelajar daripada pelbagai latar belakang? Seterusnya saya akan menerangkan metodologi kajian ini. Metodologi kajian merujuk kepada pendekatan dan kaedah yang digunakan untuk mengumpul data bagi tujuan penyelidikan. Yang pertama ialah reka bentuk kajian. Kaedah kuantitatif dalam kajian dalam kajian ini melibatkan pengumpulan data melalui pengedaran borang, borang soal selidik Google Form. Seterusnya, data diperoleh dianalisis menggunakan Statistical Package for the Social Science, SPSS. Yang kedua ialah Instrumen kajian Instrumen kajian ini Bertujuan untuk Mengkaji keberkesanan Aspirasi pendidikan Dalam kalangan pelajar Sekolah menengah Soal sedikit ini Terbagi kepada Empat segmen utama Iaitu bahagian A B, C dan D Bahagian A Memfokuskan kepada Pengumpulan, pengumpulan maklumat Demografi responden Sementara itu Bahagian B sendiri D merangkumi item, item soal sedikit Yang telah diadaptasi Secara strategik Berdasarkan Objektif dan persoalan kajian Bahagian B SDI sehingga dia menggunakan skala likat lima mata. Skala ini ditakrifkan seperti satu bagi sangat satu bagi sangat tidak setuju, dua bagi tidak setuju, tiga tidak pasti, empat setuju dan lima bagi sangat setuju. Yang ketiga, lokasi kajian. Borang soal siri ini dijalankan secara rawak di sekitar kota baru Kelantan. Pemilihan daerah kota baru sebagai lokasi penyelidikan adalah didorong oleh keperbagaan etnik yang wujud dalam komite. Yang keempat ialah sampel kajian. Kajian ini menggunakan sampel secara rawak sebagai wakil kepada populasi kajian yang terdiri daripada pelajar-pelajar sekolah menengah di sekitar kota baru. Seramai 156 orang pelajar telah dipilih sebagai responden kajian yang mewakili sampel utama yang terakhir ialah analisis data mengkaji menganalisis data yang diperoleh dengan menggunakan perisian IBM Statistical Package for the Social Science SPSS untuk mendapatkan nilai peratus, sisi hampir analisis ANOVA atau MANOVA dan analisis kolerasi persek sekian sahaja daripada saya, terima kasih Assalamualaikum, nama saya Noor Aini Binti Muhammad jadi saya akan menerangkan topik demografi respondent. Jadual satu membeli memberikan gambar gambaran ringkas tentang latar belakang demografi responden yang terlibat dalam kajian mengenai aspirasi pendidikan dalam kalangan masyarakat pelbagai latar belakang di Malaysia. Data ini penting bagi memahami konteks dan kepelbagaian responden yang memberikan pandangan mereka dalam kajian. Yang pertama adalah jantina. Responden terdiri daripada, daripada 70 orang lelaki dan 83 orang perempuan Ini menunjukkan penyertaan yang agak seimbang antara sesama jantina Yang kedua adalah peringkat sekolah Daripada jumlah keseluruhan responder 48 orang merupakan pelajar dari peringkat menengah rendah Iaitu dari tingkatan 1 sampai tingkatan 3 Manakala 108 orang berada di peringkat menengah atas iaitu tingkatan 4 dan tingkatan 5 yang ketiga adalah bangsa. Daripada, daripada segi komposisi, kaum responden terdiri daripada 125 orang Melayu, 16 orang Cina, 14 orang India dan satu orang daripada kaum lain-lain. Mungkin merujuk kepada kaum Prabumi, Sabah atau Sarawak. Simpulannya adalah secara keseluruhan data demografi ini menunjukkan bahawa kajian telah melibatkan responden yang mewakili kedua-dua jantina, dua peringkat pendidikan menengah serta beberapa kumpulan etnik utama di Malaysia. Nama saya Nur Atira binti Jalani P156568. Hari ini saya akan membentangkan analisis objektif 1 iaitu mengenal pasti aspirasi pendidikan dalam kalangan pelajar sekolah menengah di Malaysia. Secara keseluruhan, dapatan kajian menunjukkan tahap keseluruhan bagi OJT 1 adalah tinggi, iaitu bersamaan dengan skor min 4.399 dan sisian piawai 0.536. Dapatan dari kajian ini menunjukkan bahawa objektif satu iaitu mengenal pasti aspirasi pendidikan dalam kalangan pelajar sekolah menengah di Malaysia telah tercapai kerana majoriti pelajar sekolah menengah sedia maklum tentang aspirasi pendidikan dan menunjukkan sistem pendidikan di Malaysia membantu mereka untuk mencapai aspirasi pendidikan. Itu saja daripada saya. Sekian terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Analisis objektif kedua. Objektif dua membincangkan peranan aspirasi pendidikan dalam membentuk masa depan pelajar sekolah menengah dalam masyarakat berbilang latar belakang di Malaysia. Daripada dapatan kajian ini, ramai responden Memberi jawapan positif tentang keberkesanan peranan aspirasi pendidikan Dalam membentuk masa depan pelajar sekolah menengah Dalam masyarakat berbilang latar belakang di Malaysia ini uh, Ia juga berselari dengan pelan pembangunan pendidikan Malaysia Iaitu PPPM 2013-2025 Iaitu aspirasi pendidikan Ianya mempunyai lima elemen iaitu akses kualiti, ekuiti, perpaduan dan kecikapan. Dan... Assalamualaikum, saya Nuraini Maria Sofia binti Muhammad Aziz. Saya akan membentangkan bagi objektif nombor 3 iaitu pandangan pelajar terhadap sokongan dalam sistem pendidikan. Objektif ketiga kajian ini menilai pandangan pelajar mengenai sokongan dalam sistem pendidikan. Dapatan menunjukkan majoriti pelajar bersetuju bahawa sistem pendidikan belum sepenuhnya memenuhi keperluan masyarakat iaitu dengan dapatan skor min 3.859. Responden juga bersetuju bahawa perlu ada kemudahan pembelajaran yang sama rata iaitu skor min 4.340 dan sokongan adil untuk semua pelajar mencapai cita-cita mereka min skor 4.468. Selain itu pelajar merasakan mereka mendapat sokongan mencukupi daripada guru dan sekolah dengan skor min 4.154 serta berharap lebih banyak bantuan keuangan atau biasiswa disediakan terutama kepada pelajar B14 dengan skor min 4.468. Keperluan terhadap penggunaan teknologi turut diiktiraf dengan skor min 4.365 dan pelajar mahu lebih ramai guru memahami keperluan pelajar yang pelbagai dengan skor min 4.359. Akhir sekali pelajar menyokong usaha mengadakan lebih banyak aktiviti yang merangkai kepelbagaian budaya dengan skor min 4.397. Secara keseluruhan objektif kajian ini tercapai dengan skor purata tinggi tinggi min keseluruhan 4.301. Mencadangkan perlunya penambahbaikan berterusan ke arah sistem pendidikan yang lebih inklusif dan menyeluruh. Seterusnya so, analisis anova Analisis ini telah dijalankan bagi menilai sama ada terdapat perbezaan min yang signifikan bagi ketiga-tiga objektif kajian berdasarkan kumpulan etnik yang berbeza iaitu Melayu, Cina, India dan lain-lain. Ketiga-tiga objektif kajian iaitu objektif 1, objektif 2 dan objektif 3 telah dianalisis dari segi perbezaan min mengikut kumpulan etnik. Hasil analisis daripada jadual yang dapat kita lihat ini menunjukkan bahawa tiada perbezaan min yang signifikan antara kumpulan etnik bagi ketiga-tiga objektif tersebut. Ini dibuktikan melalui nilai signifikan iaitu P yang melebihi 0.05 bagi setiap objektif. Di mana nilai P bagi objektif 1 ialah 0.081, objektif 2 ialah 0.580 dan objektif 3 ialah 0.401. Walaupun nilai p bagi objektif 1 ialah 0.081 iaitu hampir mencapai tahap signifikan tapi ia masih tidak melepasi p lebih kecil daripada 0.05. Oleh itu apa yang dapat kita simpulkan di sini bahawa tiada perbezaan yang signifikan antara kumpulan etnik terhadap ketiga-tiga objektif kajian. Seterusnya analisis korelasi Pearson Analisis ini dijalankan bagi menilai hubungan antara ketiga tiga objektif kajian. Keputusan menunjukkan terdapat hubungan yang berbeza-beza antara objektif. Bagi hubungan antara main objektif satu dan main objektif tiga, nilai korelasi yang diperoleh ialah R sama dengan 0.480 dengan nilai signifikan P adalah 0.00 iaitu lebih kecil daripada P Kecil daripada 0.05. Ini menunjukkan terdapat hubungan yang signifikan dan sederhana di mana peningkatan skor bagi main objektif 1 akan diikuti dengan peningkatan skor bagi main objektif 3. Seterusnya, hubungan antara main objektif 2 dan main objektif 3 juga dirapati signifikan dengan nilai korelasi R. 0.180 dan P 0.025. Walaupun signifikan, kekuatan hubungannya adalah rendah. Ini bermakna apabila min objektif 2 meningkat akan terdapat perubahan kecil yang positif terhadap peningkatan min objektif 3 okay, Perbandingan nilai min seperti dalam jadual uh, kita boleh tengok pelajar China mencatat min tertinggi iaitu 4.711 menunjukkan aspirasi pendidikan paling tinggi. Kemudian pelajar Melayu dan India juga mencatat min tinggi iaitu uh, lebih kurang 4.3 faktor budaya dan tekanan sosial mungkin mendorong aspirasi lebih tinggi dalam kalangan pelajar Cina. Pelajar Melayu mencatat min tertinggi iaitu 2.848. Menunjukkan mereka lebih percaya pendidikan membantu masa depan. Pelajar Cina dan India pula walaupun tinggi aspirasi pada objektif 1 kurang yakin terhadap impak pendidikan ke atas masa depan mereka. Mungkin mencerminkan jurang antara harapan dan realiti peluang yang ada. Pelajar Cina pula mencatat min tertinggi pada 4.555 menunjukkan kesedaran tinggi tentang inklusiviti pendidikan diikuti oleh pelajar India dan Melayu menunjukkan uh, dorongan untuk memperbaiki sistem pendidikan agar lebih inklusif dan adil untuk semua kaum. Untuk bahagian implikasi kajian pula, kajian ini menunjukkan bahawa pelajar sekolah menengah di Malaysia mempunyai aspirasi pendidikan yang tinggi. Namun, masih terdapat jurang dari, soko dari segi sokongan, kemudahan dan peluang terutamanya dalam kalangan pelajar luar bandar dan keluarga yang berpendapatan rendah implikasi ini menunjukkan keperluan sistem pendidikan yang lebih adil dan inklusif pihak kerajaan dan sekolah perlu memperkasakan sokongan melalui bantuan kewangan teknologi dan bimbingan peranan guru dan ibu bapa juga penting dalam membantu pelajar mencapai matlamat mereka secara keseluruhannya Kajian ini menyeru kepada penambahbaikan dasar pendidikan agar dapat memenuhi keperluan semua lapisan masyarakat. Sebagai rumusannya, kajian ini berjaya mencapai objektif dan mengenal pasti aspirasi pendidikan pelajar sekolah menengah daripada pelbagai latar belakang di Malaysia. Dapatan menunjukkan majoriti pelajar mempunyai cita-cita yang tinggi dan menyadari kepentingan pendidikan dalam kehidupan mereka. Secara umumnya, pelajar tidak merasakan layanan guru berbeza mengikut kaum, namun masih wujud pandangan tentang ketidakseragaman dari segi kemudahan dan peluang. Hal ini membuktikan bahawa latar belakang sosial dan ekonomi terus mempengaruhi pencapaian pendidikan pelajar. Justeru, sistem pendidikan di negara kita perlu diperkasa secara inklusif agar setiap pelajar mendapat sokongan yang adil. Kajian ini memberi gambaran pentingnya kepada pelbagai pihak dalam usaha meningkatkan keadilan dan kualiti pendidikan secara menyeluruh. Sekian terima kasih.